Tujuh belas naik ke dua tujuh Apa dia panggil tu? Bukan lantik Tukar lantik ya. berlaku Memang perkara ini amat mengembirakan Tetapi dalam masa yang sama JPA pun ada dalam proses Untuk mengadakan organisasi yang lebih Saya nak sebut kejat Kejat, lean Lebih kurus lah gitu. Jadi ini pun akan melibatkan banyak di antara kita ada 1,700 Post 17 yang akan naik ke 27 eh. Datuk betul eh? 27 eh. Saya rasa lebih Dan yang pasti kita tidak akan dapat mengekalkan kesemua 1700 pos 17 yang naik ke 27 ini. Dan di peringkat sekarang ni, bahagian pengembangan pertanian sedang meneliti berapakah angka yang kita akan perlu untuk dikekalkan. Mungkin 1,000 daripada 1,700 tu mungkin okay, 700 itulah itulah anggaran yang kita nampakkan ini tapi ini akan diputuskan daripada penelitian ataupun setelah pihak pengembangan meneliti keperluan contohnya rasio di antara pegawai pengembangan dengan petani dan sebagainya jadi ini satu perkara yang agak besar yang akan kita laksanakan pada tahun ini yang akan melibatkan semua orang dalam jabatan ini ini agak penting dan lagi satu perkara juga adalah yang ingin saya sebut adalah dari segi apa yang telah dimaklumkan oleh yang berbahagia Tan Sri KSM dari segi KUP Memang kita dah majukan KUP Ada peringkat USA kita dah majukan masih di peringkat JPA Dan di peringkat akhir perlu mengadakan mesyuarat yang diperkursi oleh Tan Sri KSM sendiri Dan insyaAllah saya dipahamkan dalam bulan ini Jadi ini peringkat susah investasi Di peringkat 54 Kita dah majukan pada mulanya 56 nama Tapi pihak DPA sendiri telah memaklumkan Ada yang baru confirm Ramai 21 orang Tidak dapat dipertimbangkan Ini ada cara bertulis oleh JPA Dan kita akan majukan semula 35 eh 35 dapat jadi 56 minus 21 ya 35 kita akan maju dan di peringkat berikutnya daripada 48 ke 52 akan menyusul selepas jadi, dia kena buat di atas dulu so ini yang saya rasa ada kepentingan ya, kepada ramai tuan-tuan dan puan-puan dan hasrat saya lah kalau saya ada kuasa saya bagi semua tapi tak ada kuasa tersebut jadi ianya berada di tangan KSN dan juga JPA walaupun KSN ada maklumkan cara blanket perkara ini tetapi yang melaksanakan adalah JPA Jadi kata putusnya adalah dari JPA Dan apabila Yang amat berhormat pada Menteri Maklumkan langkah 11 perkara Untuk menjimatkan Pembelajaran negara Saya harap tuan-tuan dan puan, puan faham ya? Mungkin, Ini saya kata mungkin ya? Ia ada kesan kepada aa, apa yang disebut oleh Tan Sri KSN ya jadi kita masih mengharap tapi saya minta kita fahamlah kedudukan ekonomi negara supaya kita janganlah begitu kecewa okay, well, yeah. bukan saya nak bagi satu perkara yang negatif tapi kita masih mengharap, kita berdoa supaya selama mungkin dapat dinaikkan bakat cara KFB kita akan terus pergi kepada fokus bagi tahun 2014 bagi MOA yang mana kita akan menyokong aktiviti di MOA yeah. Pertama program transformasi agro makanan negara Bermula tahun lepas Jabatan Pertanian telah terlibat bersama-sama Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani Serta jabatan dan agensi lain Dalam penyediaan draft buku program transformasi agro makanan negara Objektif utama program transformasi makanan negara adalah untuk menjamin agar bekalan makanan domestik sentiasa berada di tahap yang mencukupi dan selamat dimakan Daya saing Dan kemampuan industri ekor makanan Juga menjadi fokus penting Dalam pengubalan dasar ekor makanan Negara di samping kursa Meningkatkan pendapatan Kumpulan sasa pada masa hadapan Dalam Merealisasikan program transformasi Ini secara lebih berkesan 10 inisiatif utama Yang merupakan kerangka utama Dengan 29 program Diwujudkan bagi membuktikan komitmen dan kesungguhan pihak Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani dalam menghadapi cabaran dan isu bekalan makanan domestik maupun ketidaktentuan harga dan pasaran makanan global. Dalam program transformasi ini, Jabatan Pertanian terlibat sebagai agensi pelaksana bagi program bantuan tanam semula buah-buahan terpilih, program pembangunan tanah terbiar program pelaksanaan MyGap dan program pembangunan industri Jepang Madu dan juga Keludut ya. adalah menjadi hasrat kementerian supaya program transformasi makanan negara menjadi nadi penggerak pada pelaksanaan dasar makanan negara sekaligus memacu negara sebagai ikon pertanian di peringkat tempatan maupun antarabangsa seluruh itu kita semua perlu memastikan kejayaan program-program transformasi di bawah Jabatan Pertanian dan saling bekerjasama dengan agensi dan jabatan lain untuk menjayakan keseluruhan program transformasi ekonomi makanan negara. Program transformasi dan ini saya ingin tuntut tentang dasar ekonomi makanan negara dan tahun 2013 merupakan tahun keempat pelaksanaan dasar ekonomi makanan negara dan rancangan Malaysia ke-10 di bawah pelan tindakan dasar agro makanan negara pencapaian jabatan pertanian boleh dibanggakan dengan pencapaian 100% dalam pembangunan industri sayuran, buah, bunga, kedawam serta herba dan 400 manakala 97% dalam pembangunan industri kelapa. Untuk mencapai matlamat objektif dasar agro makanan negara pada tahun 2020 jabatan perlu terus melaksanakan program teras jabatan dengan cekap dan efektif iaitu memberi perkhidmatan penanganan teknikal kepada gurungan sasa dan pelanggan dan penguasaan akta-akta pertanian bagi melindungi industri pertanian. Saya berharap tuan-tuan dan puan-puan melaksanakan projek yang telah diuruskan pada tahun 2014 melalui strategi berikut. Melaksanakan projek secara bersepadu dan fokus kepada people centric. Kedua, pemindahan teknologi secara package Ketiga, kawasan pengeluaran ditumpukan mengikut komoditi terpilih berasaskan pendekatan kluster. Keempat, jaminan keselamatan makanan. Dan kelima, tahap profesionalisme dan kemahiran pegawai. Meningkatkan kemahiran mereka. Dan bagi rancangan Malaysia ke-11, Jabatan Pertanian serta Jabatan Agensi lain telah memulakan penyediaan kertas strategik rancangan Malaysia ke-11 Kementerian telah dilantik sebagai pengurusi kumpulan perancang antara agensi agensi pertanian dan turut diangguti oleh Jabatan Pertanian. Tugas dan tanggungjawab uh, kumpulan perancang ini ialah untuk menilai prestasi pelaksanaan dasar, program, isu dan cabaran dalam pembangunan sektor pertanian pada dalam RMK 10 merangka dasar strategi dan program baru bagi mencapai sasaran dan outcome bagi RMK11 menilai cadangan kertas strategik termasuk maklumat data yang dikemukakan oleh TWG dan Working Group memastikan keselarasan dari segi dasar, objektif, strategi dan program bagi menggalakkan, mengelakkan pertindihan dan percanggahan serta memper, memperaku dasar strategi dan program baru untuk dibentangkan kepada kuasa perancang pembangunan negara. Jadi kita terlibat dalam semua ini kan. Jadi saya amat mengharapkan kerjasama dari semua pegawai dan kakitangan jabatan yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam menjadikan kertas strategik rancangan Malaysia ke-11 ini bagi memastikan kita sama-sama bersama-sama kementerian dalam dapat merangka kertas strategi rancangan Malaysia ke-11 yang dapat menjamin kejayaan wawasan 2020. Ini saya dah sebut tadi 11 langkah penjimatan sektor awam Jadi saya akan sebut di antaranya Yang mungkin melibatkan kita secara terus Pertama Dari segi kos utiliti elektriknya Usaha mengurangkan penggunaan utiliti Seperti elektrik, air dan alat penghubung Hendaklah dilaksanakan melalui penyediaan dan pengawasan peraturan dalam Kementerian Jabatan dan Agensi. Amalan penjabatan taklah sentiasa dilaksanakan bagi mengurangkan pekerjaan utiliti. Sebagai langkah permulaan, Kementerian Jabatan dan juga agensi dikenaki membuat penyelamatan sebanyak 5% kos utiliti elektrik pada tahun 2014. Dan bagi tujuan ini, pembenaran akan menyekat 5% daripada peruntukan utiliti di bawah perniagaan mengurus 2014. Dia nak potong dulu siap-siap So -siap. 5% mungkinlah kita rasa tak banyak Tapi kalau kita kira pula ni mungkin Banyak juga lah Saya ingat juta ada cuma Ada juta 5% Jadi kedua pengubah sesuaian Ini mungkin melibatkan ramai orang <coughs> Pengubah sesuaian ruang pejabat Semua permohonan baru bagi pengubah sesuaian ruang pejabat Kementerian Jabatan Agensi adalah di bawah hubungan jadi siapa yang nak buat tahun lepas tu selamatlah siapa yang rancang nak buat tahun ini Saya kena ditangguhkan dulu Ketiga, sewaan ruang pejabat Kementerian Jabatan Regensi hendaklah mengoptimumkan Penggunaan ruang pejabat sedia ada Untuk mengurangkan sewaan Premis bagi kegunaan sebagai pejabat Semua cadangan Untuk menyewa pejabat baru dan tambahan Sewaan ruang pejabat Tidak dibenarkan kecuali dengan kelulusan perbendaraan saya tak tahulah petang yang mana dengan kita buat cantik-cantik perbendaraan kot dia bagi kita duit bikin tak tahulah kita cuba tapi ia memerlukan kelulusan daripada perbendaraan ya. keempat penggunaan syarikat pengurusan acara ini kita tak buat eh. ini punya pihak kementerian ya. penggunaan syarikat pengurusan acara event management semua kementerian jabatan agensi kerjaan hendaklah mengurangkan penggunaan syarikat Usaha antara Serta memberi sangguh hati dan cera Dan pengurangan pemberian sangguh hati Dan cera mata semasa pengajuran Pengajuran seminar Sebagainya <coughs> Ini termasuk retreat kerjaan Yang akan dibuat pada Ujung minggu ini Kelima Makanan dan minuman Bagi Kementerian Jabatan Agensi hendaklah mengurangkan penyediaan makanan dan minuman Semasa penganjuran percedangan Seminar pameran Mujibarat Khusus bengkel Majlis Rasmi Kerjaan dan sebagainya Jadi kalau dulu nasi lemak Lalu ayam dan nasi lemak dengan telur Cukup lah Atau kuih dulu saja Ini kita kena kurangkan lah ya Ataupun masih-masih bawa diri Di rumah kan atau mungkin bahawa Boleh kita fikirkan apa cara yang Baik untuk kita mengurangkan kos enam Kain pembidak Ini termasuk banting dan juga banner eh. Kementerian Jabatan Agensi hendaklah mengurangkan penggunaan Kain pembidak Kedua-dua jenis yang banting dan juga banner Bagi penganjuran persidangan Seminar, pameran, mesyuarat Khusus bengkel dan sebagainya Ketujuh yang berkaitan dengan kita mungkin tujuh perkara lah daripada sebelah ni Yang lain tu tak begitu direct Yang lain tu mungkin nak sebut pun Tak apa lah, tapi semua dah tahu saya ingat Kalau investasi kena naik ekonomi tu semua dah tahu Tapi sebenarnya itu tak ada menjadi masalah Sebab di peringkat sekarang pun ramai Yang saya tahu Cik Faridah, Ajar Nomah selalu Kalau ambil di eh, Asia dan sebagainya Dia memang tak ada bisnes pun ya itu kita dah sebut Tapi yang tujuh ni lah Strategi lautan biru kebangsaan ya. Semua kementerian jabatan agensi hendaklah mengaplikasikan pendekatan strategi lautan biru Bangsaan dengan mengoptimumkan penggunaan pusat latihan satu Malaysia Dan juga kemudahan institusi Jadi sesuatu itu kita perlu mematuhi langkah-langkah jabatan tersebut Tanpa mengurangkan kualiti jabatan kita pada orang awam khususnya pelanggan jabatan pertanian Jadi bagi jabatan saya rasa it's very clear, jelas Kalau dulu nak buat di hotel mungkin sekarang kita akan tumpuan kepada resort-resort yang kita ada sendiri je seperti ya. bukan kita banyak. ni Encik Baru Encik Baru ada banyak resort IFP ada, PIPP ada dan sebagainya ni kita gunakan lah secara maksimal Jadi kemudian ini dari segi isu kos sara hidup yang meningkat Saya ingin menyentuh berkenaan isu kos sara hidup yang menjadi topik hangat ini Seperti mana ucapan amanat tahun baru Yang berhormat Datuk Sri Ismail Sabri bin Yaakob Yang menurut beliau kita telah Kita telah lagi dia Dengan persepsi semua harga barang naik jadi waktu amanat tu jangan tak semua antara tuan-tuan dan perempuan hadir tapi dia kata semua barang naik Padahal kerjaan tidak mengawal semua harga barang Hanya enam jenis barangan yang dikawal harga Iaitu gandum, minyak masak, gas masak, diesel, petrol dan beras SP15 Harga barangan akan bergantung kepada market forces dan supply and demand Contoh yang beri adalah musim terbujuk 35,000 orang nelayan Good Zon A ni zon pantai eh. Zon pantai Tidak ke laut Jadi tentulah berlaku kekurangan Supply ikan ni Jadi itu sebab harga ikan naik Bukan sebab dikawal oleh kerajaan Jadi gambaran ini kita kena Kita kena faham sendiri Dan kita juga jelaskan kepada Kawan-kawan sedar Dan neighbor dan sebagainya Ini kita akan terangkan Jadi Justru itu yang mengklaim tanya dan jadi atas tani paling telah menurunkan harga 22 barangan di seluruh pasar tani. Nema juga telah mengeluarkan larangan ekspor ekspor ikan ke luar negara dan Nema mengambil tindakan mengimport ikan ikan sejuk beku daripada Thailand dan mengeluarkan frozen fish yang disimpan dalam kalajengking. Jadi sebagai penutup ya. Akhir kata saya ingin mengingatkan semua warga Jabatan Tanah supaya jangan ada sifat meninggi diri sama ada pegawai kumpulan pengurusan yang profesional ataupun pegawai kumpulan pelaksana dan engagement dengan setiap golongan sasar adalah penting seperti mana pertanian YB Menteri Pertanian dalam ucapan amanat tahun barunya kita dengan golongan sasar adalah partner anggap sebagai partner ya. <tuh> Semua warga jabatan juga khususnya pegawai di kawasan, daerah dan negeri perlu menjalankan khidmatan perumahan dengan lebih berkesan dan menerangkan bidang pertanian adalah yang ingin dicuburi oleh gulungan sasar secara terperinci supaya gulungan sasar tidak lagi ditindas ataupun dimanipulasi. Pandangan saya secara peribadi, kita dengan gulungan sasar sekarang ini bukan yang macam dulu, tapi kadang-kadang persepsi gulungan sasar kepada kita agak menurun. Pengalaman dengan belia-belia, ekoprona -belia, ya. muda. Syahir dia bercakap seolah-olah agensi kerjaan tidak menjalankan peranan yang sepatutnya. Contohnya tadi lah. Kepala mata pun yang kecil kecil kita dia. Dia beli besar-besar. Oh. Ha, tapi dia tak tahu apa yang dia beli sebenarnya. Tapi disebabkan oleh persepsi yang mengatakan kita tidak menjalankan peranan kita dengan sepatutnya. Dia nak kata mempelekeh, Macam juga jugalah.